Okay, ada. Okay, dah start ikut. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, selamat jumpa semula lah. Right, so, saya dah bagi tugasan tadi seperti biasa. You all dah, sepatutnya you mungkin dah cari jawapan, dah jumpa dan sebagainya. Nanti kita akan discuss lah dalam masa mungkin kurang daripada 1 jam ni. Okay, before 12, kita kena stop. Okay, as usual, tadi saya dah ambil, dah ada dah. So, 29. Saya dah masuk dah. Saya nampak ada 29 ni. Sepatutnya semua dah datang ni. Syed ada? Syed Harun. Syed Ahmad. Sebab lain dah ada 29. Kan ada dua orang yang ada sama seperti yang login dua kali. Ataupun dua. Handphone satu. Telefon satu. PC satu. Ada tak? Sebab dalam ni nampak ada 29. Kalau 29 dah cukup ni. 113, 115. Total 28. Syed ada tak? Tak ada. Okay, so tak apa. Dia, seperti biasa di ruangan chat, nanti saya double check balik. Saya tak nampak pun nama saya ni. Tulis nama, ID dan grup masing-masing lah seperti biasa kan. Di ruangan chat. Dan juga, okay, saya start present now. Okay, so yang macam biasa lah. Di dalam YouFuture tu, you boleh double check dekat YouFuture under attendance tu macam biasalah So maknanya masuk minggu akan datang ni maksud benda ni kalau saya terlupa beritahu pun nanti you all just terus buat je lah. So apa macam saya nampak ni Afif je baru buat ni. So nanti you masuk you all tick lah untuk present tu. Saya tak sure you punya view macam mana. Tapi normally saya boleh verify semula lah based on apa yang saya dah minta tadi. Okay, alright. As usual, please write down your names, your ID and also your group member and groups, okay, and kita boleh proceed lah. Okay, so mungkin hari ni dia akan beza sikit lah kalau saya buat face to face dekat kelas mungkin different, kadang-kadang ambil masa lama sebab saya perlu mencunting ni, saya perlu lukis, tapi kalau di sini ni ada limitation sikit lah untuk melukis ni. Okay, Syed dah bermasuk. Kenapa ada 30 lah, kenapa ada 29 lah, ada siapa yang login lebih tak? Katapun ada yang saya tak sebut nama tadi. Pada layakan saya ada 28 sahaja. Okay, sekarang ni saya dah presenting satu, saya punya tu satu. Okay, cukup. 28. Okay, saya ulang semula lah. Siapa yang baru masuk, sila tulis nama, nombor ID dan juga group. Okay, so for today, kita akan tengok the compilations of chapter 1, 2 and 3. Okay. Jadi kita ulang sikit lah kita punya kita punya mana ni syllabus. Okay, as usual. Okay, so kita we are now in week week 2 lah. We are supposed to be here week 1 and week 2. So kita akan buat discussions on chapter 1, 2 and 3 lah. Saya gabungkan semua sebab kat sini kalau dia tengok dekat sini dia tulis chapter 1 reading assignment, so dia suruh baca je. Kalau ikut dekat sini dia suruh baca, saya tak sampai hati nak suruh baca. Kalau suruh baca kan tak tahulah you baca and then baca ke tidak pun tak tahulah, Allah alam. Kemudian kita ada chapter 2 data models. Okay, yang ini all units in chapter 2 can be assessed in test and also final exam. So that's why at the end of the day saya ambil lah daripada tu dan kita buat discussion dan juga termasuklah chapter 3, topik 3 itulah chapter 3. Cuma dalam ni nanti ada sedikit yang terlibat dia tak terlibat lah, tapi saya tak boleh nak cover semua. Cuma saya akan buat based on question je lah, final year question. Itu pun sampai 2014-2015, tak apalah, kita nak tengok dia punya flow je, cerita dia, supaya nanti bila you baca sebenarnya at the end of the day cerita dia last kali dia ulang-ulang je kan, sebab chapter dia banyak tu juga. Chapter dia tak ada penambahan pun, so soalan pun dia already dia akan ulang benda yang sama, mungkin tukar sikit konsep. Sebab tu saya cerita mungkin soalan yang sama kadang-kadang 2 markah, tiba-tiba tengok next punya dia jadi 4 markah. So macam mana nak dapat markah tu? Okay, kita bincanglah hari ni. Okay, so hopefully by this week and last week tu cerita tak buat apa-apa, and by this week kita boleh bincanglah chapter-chapter ni. So jadi kita boleh pergi laju sikit. Okay, so hopefully you boleh nampaklah dekat scheme of work ni. Kita kalau boleh kita tak nak lari sangat topik. Kalau kita laju tak apa, jangan tertinggal. Okay. So saya assume you all paling tidak pun dah baca lah one by one ni.
dah baca lah, dah tengok lah soalan ni. Okay, and then kalau siapa yang dah dapat, mungkin saya rasa saya tak perlu you all tulis mula, maknanya you all cari cari dia jawapan ni dekat mana. Kalau dia duduk dekat slide nombor 1 ke slide nombor 2 ke chapter number 1, chapter number 2, you all just tulis je lah, nanti you all buat refer balik. Okay, alright, kita akan start untuk hari ni. Okay, soalan yang paling popular ni, kalau biasanya dia akan keluar banyak kali ni, who is database administrator? Okay, list 3 managerial and also technical skills required for a database administrator. Alright, sebenarnya kalau nak jawab soalan ni, saya ada penerangan dia lah panjang lebar. Cuma saya tengah ada fikir dia macam mana saya nak lukis ni. Kalau saya lukis, jadi lambat lah ni. Kalau tulis satu-satu, nak main dengan mouse ni jadi leceh. Okay, saya cuba juga. Okay, saya cuba juga. So, okay. Kalau boleh nampak lah saya punya screen ni. Okay, number one, you all kena faham dulu the concept tu. Okay. Yang pertama, kita kena tahu apa maksud data. Okay. Kemudian, kita kena faham apa dia information. Okay. Ini dua benda yang sangat penting ni. Alright. Saya nak you all kena aware. Okay, apa maksud data, apa maksud information. Okay, so for the first 5 to 10 minutes ni, saya nak you all kena communicate dengan saya. Okay, sebelum saya jawab soalan-soalan yang ini. Okay, number one. Okay, aku maksud data. Siapa boleh jawab? Data is what? Saya nanti kalau idea order ni, nanti saya akan bagi keyword-keyword je. Supaya you all boleh, bila nampak satu-satu benda tu, you all ingat keyword dan ingat dia punya definisi. Apa maksud data? Of course, for sure, saya rasa benda ni dah belajar dalam 4-5 minit. Okay, sama seperti. Raw facts. Okay, yang lain? Apa maksud data? Raw facts. Okay, ada yang jawab raw facts. Lagi? Information. Lain information. Bawah ni saya tanya data. What is definition of data? Okay, tadi dah seorang sama seperti kata raw facts. Okay, lagi? Kalau information salah lah. Information dah ada kat bawah tu. Okay. Aku maksud data. Sebentar eh. Okay. Raw facts. Lagi. You all boleh Google kan? You all boleh Google. Ah, sambil tu Google lah. PC depan mata. Statistik. Facts that have not yet been processed. Okay. Not processed. Okay. Saya tulis-tulis panjang lah. So, kita tengok dia not processed lagi. Ini statistik. Okay. Ini boleh. You all boleh nampak saya punya screen eh? Okay. Information. What is the definition of information? Carilah, Google lah apa-apa yang patut. So, depan tu ada PC. Sebab nanti kan, besok-besok kalau ada buat test open book pun, Google lah apa yang patut pun. Okay, information. What is information? Cepat. Kita lambat ni. Kita ada satu jam je. Sepatutnya. Result of processing data. Okay, result. Okay, saya tulis cari keringkas ya. Processing data. Okay. Lagi? Kalau kita tak jumpa apa-apa tak? Tak ada. Okay, so kena ingat saya akan bagi keyword. Ni pun sebenarnya saya tak nak main teka-teki sangat lah. Kalau dalam kelas monok kita main teka-teki ni. Mungkin kat sini pun dah lama tapi tak apa. Yang ini kita tengok as dia punya introduction lah. Okay. Okay, kalau data ni, just ingat satu keyword. Kalau saya lah, saya punya keyword. Saya suka guna satu keyword. Okay, ingat perkataan raw ni. Raw. Okay, raw facts ni. Ini yang paling tepat lah ni. Raw facts ni. Maksudnya kalau kita tengok data, data is raw. And then soalan seterusnya, what is the difference between data and information? Apa beza antara data dengan information? Adakah data dengan information sama? Okay, jawapan ni sama ke tidak? Jawab tu dulu. Adakah data dengan information jawapan ni sama? Tidak. Yang lain? Tidak juga. Tak juga. Ada kata tak. Sama tak? Data dengan information tu sama. Benda sama je data dengan information ni. Tidak sama. Okay. Go. Cuba jawab.
Semua jawab tak sama. Okay, so soalan saya seterusnya. How to differentiate between data and information? Give an example. Cuba bagi contoh. Input, output. Input, output. Tak tepat lagi. How to differentiate between data and information? Okay, give an example. Information dia proses. Okay, dia proses apa? Data tu contoh macam berat dengan tinggi. Information tu BMI. Okay. Tapi boleh terima. Lagi. Lagi? Ada lagi tak? Okay, so. Okay, listen. Ada siapa nak jawab lagi? Ada siapa nak jawab lagi tak? Alright. So, what is data? Data is kalau saya, saya suka pakai raw lah. Raw maksudnya ingat mentah. Benda yang mentah. Okay, raw. Information, satu perkataan, proses. Okay, so data is raw facts. Maksudnya benda yang mentah. Okay, so what is the difference between data and information? Information adalah data yang telah diproses. Benda mentah tadi ni yang telah diproses. Itu beza dia. Okay, example. Boleh nampak tak depan you all ni? PC ni. Ni apa ni? Yang saya pegang ni. Pen. Okay. Data ke information? Information. Data. Kalau pen saja ni, pen saja. Jangan tengok saya tengok pen ni. Kalau saya tengok ni, this is pen. Data. Data sah. Pen ni saja. Data. Ada siapa sebut data. Information tadi? Okay, ada siapa sebut information? Okay. So maksud dia kita ada pen. Kita ada pen kat sini eh. Okay. Oh sorry, kita ada pen. Okay, so you kata ni pen data. Okay, so ni siapa ni? Saya ni siapa ni? Kalau kata you define saya ni siapa ni? You panggil? Lecturer. Okay. Orang. So, lecturer kan? Okay, lecturer ni data ke information? Lecturer saja. Tanpa tahu apa saya, dia tahu saya ni lecturer. Data. Ada siapa kata information? Data. Okay, ada siapa-siapa kata information? Ada. Saya rasa information je. Rasa-rasa. Tak nak rasa. Okay, tak apalah rasa. Okay. Kalau rasa tu salah lah tu. Okay. So, ini adalah pen. Pen is what? Ini adalah lecturer. Lecturer is what? Okay. So, kalau kita ikut dia. Kalau pen ni saya tak sebut apa-apa pun. Pen saja. Adakah ini raw facts? Benda yang sangat raw. Benda yang sangat mentah. Betul ke tidak? Yes or no? Yes. Yes kan? Kalau yes. Macam mana nak proseskan data ni? Sekali dia tak proses yes. Lagi. Yes. Kan? Sekali dia tak proses. Maksudnya kita kena ada dia punya dekat. Information. Kita ada ni apa ni? Color. Okay, nampak tak? Kita ada color. Kita ada dia punya mungkin panjang. Color. Length. Mungkin dia punya size. Mungkin dia punya model. Mungkin dia punya apa. So, at the end of the day, raw facts tadi ni kita boleh proses tak? Boleh. Something yang very raw, okay? Tapi bila kita proses lecturer tu nanti dia akan ada nama, dia akan ada watakan dia tinggi, height, umur, alamat, bla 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 bla. Okay, so how to turn data into information? Macam mana kita nak tukarkan data jadi information? And at the end of the day kita boleh bezakan this is data, this is information. Which one is data, which one is information? Okay, macam mana? Kita nak bezakan dia. Ini simple je. Maknanya you akan tengok benda tu dia jadi table sebenarnya. Okay, so kalau saya dah, you all dah nampak ni, this pen ni kamera saya kat sini ni, this pen belong to this lecturer. Dia akan jadi apa? Information. Dekat sini barulah dia akan jadi information. Okay. Information. Alright, so dekat sinilah barulah kita akan nampak apabila data tersebut telah diproses. Okay, barulah dia akan jadi information. So maksudnya this pen belong to this lecturer. Jadi kalau kita ambil satu table kat sini ni, kan, ini pen, ini lecturer. Okay, so ini pen. Okay, jadi lambatlah pula saya nak main tu ni. Okay, takpelah, sabar-sabar sikit eh. Kalau katakan kita terdelay-delay lah sikit. Okay, this is lecturer. Jadi sekarang ni, ada tak description tentang pen ni? Ada kan? Warna, color, length, model,
dan sebagainya. Lecturer ada tak names, address dan sebagainya. Jadi towards the end, kita akan nampak this pen is actually belongs to this lecturer. So kita akan nampak this is what we call as a information. Okay, so this is how to differentiate between data and also information. So now kita, kalau satu perkataan saya sebut data is a raw facts, very raw. Apa-apa saja yang kita tengok very raw, dia akan jadi data. Macam mana nak jadikan information, kita kena proses that data. Masukkan dia punya karakteristik. So that's why dalam kita punya database, kita ada table, kita ada attribute, kita ada entity, kita ada attribute. Sebab tu, sometimes data ni ataupun pen ni disebut entity. Kenapa disebut entity? Pernah dengar kata entity kan? Apa yang you faham tentang entity ni? Selalu sebut lah. Satu objek. Selalu sebut dalam topik ni entity attribute. Okay, apa yang you faham tentang entity ni? Kalau entity ni kita tak define, dia akan jadi data. Contoh, sebab kenapa disebut entity? Pernah dengar tak ataupun pernah tengok tak apa-apa cerita ke dia sebut pencari entity, dokumentari ke pencari entity? Dia sebenarnya dia cari apa tu? Pernah tengok tak? Cari hantu. Sebenarnya entity tu sebenarnya apa? Dia nak cari hantu, tapi hantu tu dia tak boleh define lagi. Dia sebut entity. Kenapa dia tak sebut pencari pun dia nak? Tak nampak. Kenapa dia tak sebut pencari hantu galah? Kenapa tak dia tahu dia sebut... nak cari hantu apa? Ya, sebab dia tak tahu lagi nak cari apa. Jadi dia sebut itu sebagai satu entity. Benda yang dia tak tahu, benda tu very raw facts dia tu. Bila dia dah jumpa, contoh ada depan mata entity tu, oh dia ni pakai dia punya kewatakan dia putih-putih, rambut panjang, ada taring, itu Pontianak. Barulah entity tersebut jadi satu information. Okay, so that is one. So kena bezakan what is data and what is information. Okay, so ini beza dia. Alright, data is raw, information is raw. Okay, jadi kalau yang pertama tadi kata tinggi, berat, kemudian information jadi BMI, bolehlah saya terima. Dia very little kan? Dia ada. Tapi kemudian sebab BMI tu dia telah proses. Tinggi dengan berat tu. Okay, tapi sebenarnya tak bertepat lah, tapi bolehlah. Okay? Kita nak bezakan antara data dengan information. Okay, so ni yang pertama. Alright. So isu kita yang seterusnya. Contoh kat cerita ni, kita ada data, kita ada information. Okay, soalan seterusnya. Dekat mana kita nak simpan data ni? Of course kita akan simpan dia dalam storage. So dalam kes kita ni, nanti saya cuba cari ada tak gambar database ni kat dalam ni. Okay, macam tak ada je. Okay, takpelah, saya gunakan apa yang ada je lah dekat screen saya ni. Okay, kita nak simpan dalam apa? Okay, so kalau you all Google database, Okay, you all sama-sama tu, you all Google lah. Nah, tengok kita Google sama-sama. Mana pula dia ni? Okay, kalau you all Google database saja, kemudian kita tengok image. Okay, so apa yang you all nampak dekat sini, mostly semua gambar dia dalam bentuk silinder macam ni. Gambar database icon dia semua dalam bentuk silinder ni. Tak ada dia bentuk bujur ke, bentuk bumi ke, bentuk telur ke, tak ada. So semua database maknanya gambar dia dalam bentuk ni. So maksudnya bila you all nampak gambar ni, samalah macam apa yang you all nampak dekat depan ni. Masa kita install itu, nampak tak ni gambar apa ni? Icon XE kita ni. Silinder kan? So maksudnya ini adalah merujuk kepada database. Okay, so kita nak simpan information tadi dekat mana? So of course lah, dalam case kita ni kita akan simpan dalam database lah. Ini yang kita panggil sebagai database ni. So apa yang kita belajar tadi ni adalah database. Okay, kita simpan dalam bentuk apa? Okay, saya cubalah lukis jugalah. Saya gigihkan jugalah lukis ni. Okay, tak apa tepat tak apa sebab yang ni lukis kat sini je. Okay, kita simpan dalam bentuk apa? Kita simpan dalam bentuk table. So sekarang ni you all dah dapat dah table ni. Ni tadilah kan, sebab tadi kita dah tahu dah data tadi menjadi pen, data tadi mungkin lecturer tadi ada lecturer, kemudian kita boleh detailkan dia jadi attribute dan data tersebut kita akan simpan dalam bentuk table. So kita akan dapat table kat sini. Okay.
Dan data ni ada hubungan tak antara satu sama lain? Contoh pen dengan lecturer ni ada hubungan tak tadi? Ada kan? This pen belong to this lecturer. So pen ni dia berhubung. Setiap satu table tadi dia berhubung. Bila dia berhubung, okay, yang ini tadi dia panggil apa tadi? Table tadi nama lain dia? NP? Entity kan? So, maknanya kalau kita sebut sebelum ni, sebanyakkan kita sebut entity. Lah. So kita sebut entity. Setiap entity ni ada tak relationship? Kat sini kita panggil apa ni? Kat sini kita panggil apa ni? Relationship. Maksudnya dia ada hubungan supaya dia jadi information. Dan akhirnya kalau kita tengok baik-baik, okay, siapa yang macam ada bunyi-bunyi tu nanti tolong tu, kita gabungkan dia, ini akan jadi satu diagram. Okay, ini akan jadi satu diagram. Okay, saya buat sini. So akhirnya dapatlah satu perkataan yang you all mungkin dah pernah dengar selama ni. Saya tak pasti you all familiar ke tidak. Kita panggil dia. Kita panggil dia apa? ERD. Stand for? Entity. Stand for? Entity Relation Diagram. Relationship Diagram. Inilah dia. Nampak tak? Okay, asal daripada cerita data tadi ni. So akhirnya kita dapatlah ERD. Ni semua dah belajar betul? Hari ni saya refresh je apa yang you all dah belajar tu. Ini secara umumnya, ini yang you all dah belajar semester lepas ke semester 2, semester lepas. So kita ada data, sebab benda-benda ni semua dah ada dalam nota ni kan. Data apa, information apa, malas nak baca balik lah kan. You all baca lah sendiri nanti. Okay, so kita nak store kat mana database? Database dalam bentuk apa? Dalam bentuk table ataupun entity. Okay, kat sini mungkin dalam bentuk table ataupun bentuk ni table ataupun entity. So tak kisah, nama dia ada banyak nanti. Dan bila kita tengok dia dapat satu diagram, dia ada relationship, kita panggil dia ERD. Ini kita tengok, ERD ni kita tengok dalam chapter 4-5 nanti. Untuk ini nak bagi faham je dulu. Okay, so apa yang berlaku sekarang ni, ini pun saya cuba besarkan. Okay, apa yang berlaku sekarang ni, okay, mana pula dia punya diagram tadi ni, dia punya, okay. Apa yang berlaku sekarang ni, apa yang you all belajar, saya pecahkan dua kat sini ni. Apa yang you all belajar masa subjek 450. Okay, 450 hari tu. 450 kan you all kan? 450 kan ataupun 232 lah. Apa-apalah yang you all, siapa yang mana yang penerapan tu 32. Yang mana ambil tu 450. Maksudnya you all belajar banyak kepada isu-isu teknikal. Teknikal ni maksudnya apa? Yang you all buat lah tu, nak tahu apa dia entity, apa dia relationship, apa dia table, apa dia attribute. Apa dia crossfold, apa dia apa tu normalization dan sebagainya. Itulah yang technical, maksud dia cara-cara nak draw, cara nak guna, cara nak create table dan sebagainya. Okay, beza dengan subjek yang kita akan belajar pada semester ni. Okay, seperti mana yang saya mention, apa beza subjek yang sekarang ni dengan yang lepas tu. Okay, sekarang ni kita belajar 501. Ataupun ada yang juga yang ambil 472, tak pelang tu, you only 501. Okay, so dekat sini kita akan belajar banyak more on management. Kenapa saya sebut management? Sebab kita punya subjek topik dia adalah DBMS. Okay, so yang ini adalah DBMS. Apa maksud DBMS? Apa nama subjek kita sekarang ni? Database management system. Okay, good. So yang kita akan, yang kita sedang belajar sekarang ni adalah database management system. Maksudnya itu saya dah cerita, kita akan concentrate on management dekat sini. So technical ni dah lepas. Technical dah lepas. Sebab you all dah belajar masa 450 ataupun 232. Ingat tak ingat? Hari ni kita refresh balik. Okay. Jadi sekarang ni, kalau kita tengok dekat sini ni, apa yang kita buat ni adalah dalam satu environment yang sama. Okay. Ini dalam satu environment sama. So mungkin kita duduk dalam satu satu organisasi yang sama. Okay. Jadi dekat sini, bila kita cerita pasal management, bila kita cerita pasal management, dekat sini mesti akan ada somebody yang akan jaga management ni. Dan orang itulah yang kita panggil sebagai DBA. DBA stand for what? Pernah dengar tak? Database. Ah,
database administration. So database administration inilah yang sebenarnya banyak yang jaga data ni, yang handle ataupun manage this data. Sebab tu beza dengan technical, technical ni mungkin kita panggil database designer, database technical, technician dan sebagainya. Itu beza. So that's why kat sini nanti dia akan ada job scope dia tersendiri. Eh, orang yang technical ni buat apa, orang yang database ni buat apa. Eh, yang MB, yang berjadi MB ni buat apa. Itu beza dia. Untuk sekarang ni maksudnya you all dah berada dalam degree level. Bila degree, bila you all grad, biasanya job scope you all more on management. Kalau macam contoh you all berhenti diploma dulu, memang kebanyakan kalau dapat kerja pun mesti technical. Kena buat itu, kena buat ini dengan nama lain kuli lah. Eh, semua kuli tapi more pada kuli technical ni. Eh, orang suruh buat programming, kita buat programming. Orang suruh lukis plan, kita lukis plan. Orang suruh design diagram, kita design diagram. Tapi sebenarnya kita tak manage pun. Yang manage adalah kita punya administrator. Dan sekarang ni you all dah masuk level degree. Di mana kalau grade nanti paling tidak pun akan duduklah level management ni nanti. Okay, so itu kita punya diagram ni secara ringkas setakat ni. Okay, saya nak patah balik ke kita punya soalan tadi ni. Untuk menjawab soalan tadi ni. So, who is database administrator? Boleh jawab tak sekarang ni? Siapa dia database administrator? Jumpa tak dalam mana-mana nota ke, dalam mana-mana buku ke yang you all dah cari selama 40 minit pertama tadi? Okay, siapa-siapa sajalah yang dah jumpa tu. Cuba baca kan? Someone who manage and maintain the DBMS and database. Okay. Sama tak dengan apa yang saya explain tadi? Jawapan tu sama tak macam yang saya explain tadi? Sama. Okay, orang lain dapat jawapan apa? Janganlah sama yang bunyi seorang je. Orang lain dapat jawapan apa? Cuba bacakan jawapan tu. Saya nak dua orang lagi. Who is database administrator? The person who manage, backup and ensure the availability of the data produced. Okay. Keyword dalam tu ada perkataan apa tadi? Manage kan? Okay, still ada keyword manage. Okay, seorang lagi. Cuba bacakan apa yang awak jumpa tu. Tak kisahlah Google ke, daripada nota ke, whatever ini. Jadi yang penting jumpa jawapan. Specialized software to store and organize data. Okeylah. Okay. Ulang balik. Specialized software to store and organize data. Okay. Yang itu dia beza sikit. Yang itu disebut pasal software. Okay. Kita tak cerita pasal software hari ni. Tapi tak apalah. Kalau database administrator ni sebenarnya bukan software. Itu orang. Okay. Tak apa tepatnya tu. Okay. Ada soalan lagi tak? Saya nak soalan lagi. Sebelah 18 dah. Ni tak boleh ni kalau borak-borak kan jadi lama ni. Okay, seorang lagi. Tapi tak apa. Yang penting awak faham lah. Seorang lagi. Person responsible for monitoring and maintenance of database in an organization. Okay. Yang tiga tadi betul. Yang satu tadi tak tepat. Jadi apa yang saya explain kat sini, nampak tak jawapan dia tu? Nampak tak jawapan dia tu? Okay. So maksud dia yang you all dah belajar ni setakat ni lah yang dah belajar dulu 450232 tu dekat sini ni. Banyak buat ERD, KD ni, bla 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 bla. Tapi sekarang ni kita akan concentrate more on management ni. Tadi bila disebut database administrator, keyword dalam management. Orang yang manage database kita ni yang you all dah buat dulu tu, siapa nak manage? Okay. So inilah antara. Saya bagi jawapan terus lah. Okay. List three managerial and technical skill required for database administrator. Yang ni you all boleh dapat dekat dalam buku. Dia bersepah jawapan ni. Okay, saya bagi jawapan terus. Okay, kalau tengok kat sini, apa yang you all sebut tadi betul. The database administrator DBA is a person responsible for control and management of the shared database within an organization. Okay, this is our organization. Okay, saya bulatkan besar-besar lagi. Okay, actually this is our organization. Yang besar ni. Okay, saya bagi lama lah. Saya bagi sekali lain lah. Okay, kuning ke? Okay. This is our organization. So within our organization. So ini adalah jawapan dia. Jadi sekarang ni kalau kita, you all tengok balik, apa yang you all jumpa tadi tu betul. Okay, so basically kat sini biasanya dua markah lah. Okay, dua markah. So ada tiga lagi markah, list three ni, 1.5, 1.5. 1.5 managerial, 1.5 technical. Okay, saya bagi terus jawapan kat sini. Jadi kalau you all tengok kat sini, managerial ni biasanya dia kena faham business process. Kan, maksudnya bila dah sampai level degree, you all kena faham business process. Maksudnya kena faham jalan kerja, cara kerja. Technical, dia kena faham apa? Benda-benda yang data processing, lukis gambar, lukis itu. Okay, dan manager lagi, dia kena ada coordination skill. Betul tak? Maksudnya you all kena manage orang. Bila nama manage ni, maksudnya secara transfer you all tu jadi bos kecil lah. Maksudnya ada orang bawah kita. Dan kita kena manage orang tu.
Okay, seterusnya kena ada analytical skill. You all adalah nanti bila grad nanti akan jadi statistician sebab dah ambil kursus CS241. Eh, so mesti kena ada analytical skill. Kena ada conflict resolution. Orang kalau staff bergaduh, apa nak buat ni? Kan? You all ni dah jadi bos kecil ni, apa nak buat? Mesti ada communication, mesti ada negotiation skill. Ah, ini kerja-kerja orang managerial. Technical, macam itulah yang you all buat. Database, konsep, logical, physical, data flow, ERD, chart. Ah, itulah kerja-kerja tu. Okay, so sekarang ni boleh beza tak? Yang mana diploma, yang mana degree setakat hari ni? Boleh. Ah, okay, kalau boleh, bagus. So sekarang ni you all, kita dah buang dah mentality diploma, kita dah buang. Kita dah masuk mentality degree. So maksudnya you all sekarang ni banyak concentrate on the managerial skill ni. Okay, ni jawapan dia. So tak apa, tak payah tulis pun tak apa. Kalau you all rajin nak kat PC resource, nak screenshot pun screenshot lah. Jawapan ni saya akan bagi kemudian. Nanti saya akan letak dekat dalam you future ni. Okay, soalan yang seterusnya. Okay, kita terus laju-laju sikit sebab dia tak boleh borak lama-lama. Give two advantages of data modeling. Okay, apa dia data modeling? Cuba bagi tahu saya dulu, apa data modeling? Kena tahu dulu data modeling tu apa? Ah, okay. Yang mana satu data modeling dalam gambar saya ni? Ah. Sebelum tahu advantage, kena tahu data modeling tu apa? Okay, sebenarnya yang kita sedang buat yang warna kuning tu, inilah kita punya data model. Inilah kita punya data model, maksudnya yang kita dah tulis database, entity, relationship, bla bla bla, data semua ini, this is what we call kita punya data model. Inilah yang you belajar masa part 1, chapter 1, chapter 2 dulu tu. Okay, so jawab soalan. Give two advantages of data modeling. Okay, cuba bacakan soalan saya nak dua orang. Apa jawapan yang jumpa? Apa advantage ni data modeling ni? Cuba bacakan. To manage data as a resource. Okay, to manage data. Tadi ada perkataan data juga. Okay, good. Lagi, seorang lagi. Satu lagi. Dia nak dua. Improve data. To design data and repositories. Okay, to design data repositories. Satu lagi tadi, dengar ada to improve apa tadi? Okay. Sini, tadi ada yang design. Okay. Oh, kena kecilkan sikit lah. Bisa ni, okay. Sangat. Kita buat warna hitam pula. Okay, satu tadi to design. Lagi apa tadi? To improve. Manage data resource. Okay, manage data. Data resource kan? As a resource. Okay, data resource. Okay, kena tak dengan apa yang saya lukis kat sini ni? Design ada tak? Ni design tu tak? Ni design lah ni. Entity, ARD semua tu. Improve? Of course lah, kita kena improve lah from time to time. ARD ni tak boleh buat sekali. Kita kena buat banyak kali. And then manage data resource. Ni data resource kita ni. Ni semua data kita ni. Maksud dalam satu organisasi, inilah data resource kita ni. Okay, so maksudnya kalau ikut jawapan yang you beri pagi ni, boleh terima. Okay, so advantages dia sebenarnya banyak. Okay, saya bagi terus jawapan kat sini. Okay, ni pun jawapan yang beza-beza tapi apa yang you buat tu boleh terima. Okay, dia boleh jadi communication between designer and user and satu lagi represent business requirement. Okay, tengok lagi yang tu betul. Okay. Soalan saya, siapa yang akan supply data ni? Okay, bagi diagram lain, color lain sikit. Siapa yang akan supply data ni? Ini kita ada data tadi ni kan? Okay, kita ada data ni tadi ni. Soalan saya ni, siapa yang akan supply data ni? User. Ah, good. Yang supply data ni adalah user. Ah, okay, orang yang kita communicate tu. Siapa yang manage data ni tadi ni? DBA. Admin. DBA ataupun administrator. Admin eh. Oops, sini. Okay. Admin. Okay. Ataupun dengan nama lain tadi dekat sini. Dia sebut. Ataupun kalau kita sebut designer pun boleh. Administrator pun boleh. So dia akan jadi satu communication between designer and user. Ini maksud dia. Ini yang tengah-tengah yang warna kuning ni akan jadi satu tools untuk kita communicate antara user. Kan? Antara user dekat sini. Dengan admin ataupun DBA kat sini. Okay, nampak tak? Itu salah satu jawapan dia. So, benda ni kita akan bincang. Bagaimana kalau kita buat meeting, syarat kita bincang benda ni lah. User cerita macam ni, admin cerita macam ni. Okay, yang soalan yang seterusnya. Jawapan yang seterusnya tadi apa? Represent business requirement. Apa maksud business requirement? Ini semua ni business requirement lah ni, data model kita ni. This is our business requirement. So maksudnya kita akan represent benda ni kepada user. User pun akan bagi data ni input kepada admin. Ok,
Okay. Alright. So setakat ni clear. Apa yang awak bagi tadi pun betul. Improve, design, manage dan sebagainya. Okay, kita pergi laju sikit lagi. Dah dekat pukul 11.30. Okay, all and other suitable markah. Okay, so that's why kat sini dia boleh ubah. Kejap markah dia jadi 4, kejap markah dia jadi 6, kejap markah dia jadi 8. Boleh tukar-tukar kat sini je lah. Okay, next. Kena laju sikit lagi. Define the terms candidate key. Okay. Okay, saya ni kan you dah nampak jawapan. Okay, define the terms candidate key. Can a relation have more than one candidate key? Give an example. Okay, apa dia candidate key? Boleh dengar tak candidate key tu apa? Dah dengar tak candidate key tu apa? Primary key, foreign key, biasa dengar kan? Biasa. Okay, candidate? Tak pernah. Tak pernah. Sure, tak pernah. Dia tak pernah belajar langsung. Candidate tu apa? Pernah. Okay, tapi candidate bahasa Melayu apa? Calon. Candidate bahasa Melayu tu apa? Calon. Calon. Calon, okay, calon apa? Calon kunci. Okay, calon tu apa? Bagi example. Calon. Okay, calon apa? Calon kunci. Cuba bagi example. Seminit. Student. Student. Student ada apa? Student ada trick number. Trick number. Lagi? Lagi? Student lagi? Student lagi? Lagi? Kunci kan key. Sama ada primary key, foreign key, candidate key, macam-macam key. Sebenarnya kunci ada banyak ni, tapi yang you always jumpa primary key, foreign key je. Okay. Lagi? Kelas. Kelas, tak tepat. Okay. So sekarang ni, age, tak tepat juga. Kunci, kita nak kunci. Alright, listen carefully. Listen carefully. Okay, kalau kita ambil student kita ambil student. Alright. Kunci ni biasanya benda-benda yang bila kita sebut kunci, keyword dia adalah unique. Unique maksud dia tak boleh ada redundancy. Okay, apa benda yang unique kalau kita reflect kepada student? Apa benda yang unique? Number. Student ID. Ha? Student ID. Email. Lagi? Email. Student. Okay. Email mungkin boleh lagi. Phone number. Lagi? Phone number, unique. Okay, kalau kata phone number unique. Okay, lagi? IC. Lagi? Boleh tak? IC. Okay, katakanlah kita ambil empat ni. Daripada empat-empat yang you sebut yang unique tadi ni, yang mana yang you all rasa paling sesuai jadi primary key? ID. Email boleh tak? Email boleh tak? Email. Tadi kata unique kan? Unique. Boleh. Tadi kata unique. Bila unique maksudnya dia sesuai. Nombor telefon boleh tak jadi sebagai primary key? Boleh. Okay, boleh. Tapi dalam kes ni, which one you all prefer? Daripada empat tadi, ID, phone number, email, IC. IC or ID. Okay, buang. Tinggal dua. IC or ID. Okay, lepas dua tadi, which one you all rasa prefer? ID ke IC? ID. Sebab ia pakai student. Okay, sekarang ni nak pilih apa? Okay, nak pilih apa ni pun sebenarnya isu dia tadi kena bincang. Okay, maksudnya database administrator kena faham nak pilih apa, nak buat apa. So that's why dia kena tahu apa kriteria-kriteria yang diperlukan. Jadi, okay, kita tolak kes tu dulu. Jadi sekarang apa yang kita tengah bincang tadi ni adalah apabila kita ada empat kunci ni tadi ni, keempat-empat kunci ni adalah candidate, calon. Okay, tetapi kita nak ada satu sahaja yang kita pilih. So yang empat tadi inilah yang dipanggil sebagai candidate key, kunci calon, dan akhirnya kunci calon inilah yang kita akan pilih salah satu, jadikan dia primary key. Samalah macam bila mengundi-mengundi ada YB-YB ni, semua tu adalah calon undi, dan akhirnya dah pilih-pilih-pilih dapatlah seorang je prime minister. Prime minister tak boleh ada dua orang. Itu contoh dia. So maksud dia yang tengah calon tu adalah candidate key. Okay, tu dia punya jawapan. Nanti saya bagi jawapan itulah. Can a relation have more than one candidate key? Okay. Boleh tak? Okay, dengan nama lainnya, you order dengar baik-baik. Saya nanti kalau perlu saya ulang balik. Relation ni sebenarnya adalah nama lain kepada table. Bila you all nampak perkataan relation ataupun relational, itu merujuk kepada table. Kecuali relationship. Relationship bukan. Okay, ingat Relation and relational. Sebab tu kalau dalam database dipanggil RDBMS. Relational Database Management System. R tu maksud dia table. Maksudnya database tersebut merujuk kepada table. Okay, so dalam case lain, dalam kata lain, boleh tak satu table ada lebih daripada satu candidate key? Jawab yes or no dulu.
tadi. Yes. Yes. Yes kan? Kalau apa yang saya tengok tadi, yes ke no? Yes. Tak, ada siapa-siapa kata no? Tak. Ah, okay, jawapan dia adalah yes. Jawapan dia adalah yes. Okay, kalau yes, give an example. Apa example dia? Yang tadi telah, yang empat tadi tu. Nak bagi empat so, boleh, nak bagi dua boleh, student ID atau student ID. As long as kunci tu adalah unique. Okay, you all jumpa tak jawapan ni kalau saya tak bagi tadi? Jumpa. Jumpa, okay. Ni jawapannya ni lah yang, okay, as long as dia fulfill apa yang saya explain tadi, boleh lagi. Okay, so candidate key adalah minimal super key. Eh, minimal super key ni maksud dia macam saya sebut tadi lah. Eh, bila kita kata kunci ni maksud dia unique. Email pun minimal lah kan, dia unique. Telephone number, dia mesti unik, masih lagi unik tapi dia minimal. Okay, and then a super key is minimal if removing any column, max is no longer unique. Okay, so maksudnya kita kena pilih satu. Eh, maksudnya kunci-kunci yang jadi calon. Itu cerita. Kalau you jumpa perkataan lain, bolehlah as long as dia fulfill perkataan candidate tadi. Okay, jawapan dia yes ke tidak? Yes, boleh ada. Okay, dalam satu relation boleh ada more than one candidate key. Dan example macam ni lah, student relation, student ID, student IC and so on. Okay, jadi semua ada ni. Okay, so itu jawapan dia. Dan kalau tengok pada markah dia ni macam tak banyak, dua dia, sebab jawapan dia pun pendek-pendek je. Okay, seterusnya, yang seterusnya. Okay, kita laju sikit lagi. Alright, explain a strong entity and weak entity in ERD. So kita pun tadi tengah cerita pasal ERD, so jawab soalan ni okay. Pernah dengar tak strong entity dengan weak entity? Pernah dengar tak? Pernah. Kenyang. Apa boleh define? Apa dia nah, strong, apa dia weak? Ha. Apa dia? Apa dia strong entity, apa dia weak entity? Okay, apa yang awak jumpa? Seorang? Kita dah kat pukul 11.30 ni kan, jadi lewat nanti. Okay, apa yang awak jumpa? Masih cari jawapan tadi? Strong tu apa, weak tu apa? Strong entity is always have a primary key. Okay. Weak? Not depend on any other entity. Ah, okay, cuba bagi contoh. Kadang-kadang dia jumpa jawapan tapi dia tak tahu benda tu. Cuba bagi contoh. IC. Okay, IC. Kemudian? Apa kita nak buat dengan IC tu? Apa kita nak buat dengan IC tu? IC primary sebab dia tak depend pada yang lain. Contoh okay. Macam kalau weak entity tu macam student ID. Dia based on pada IC. Tak semestinya. Okay, tak semestinya. Saya boleh lah tapi tak tepat. Tak semestinya. Okay, saya bagi satu contoh. Okay, yang tadi tu boleh terima lah tapi tak boleh nak tahu pun nak tepat. Okay, kalau strong entity ni, sebagai contoh kita ambil IC. Kita ambil IC. Saya nak lukis kat mana ni. Saya cuba save lah yang ni. Terus mana saya nak pakai balik benda ni. Okay, tak apa. Okay, kita file new. New kan dia buka lain. Okay, tak apa. Saya nak pakai ni lagi. Alright, saya cuba bayangkan. Apa tu IC Okay, setakat ni kalau siapa yang pernah dengar ataupun siapa mungkin tak pernah dengar, ini first time dengar. Dan pada IC ni sebenarnya kita boleh derive ada empat lagi item. Ada lagi empat lagi benda yang kita boleh dapat daripada maklumat IC ni. Okay, salah satunya, yang pertama, bila kita tengok IC je kita boleh tahu empat benda lain. Birthday. Lahir. Lahir kat mana? Hari lahir, betul. Gender. Yang kedua, gender. Okay, gender. Kenapa gender? Sebab dia ada tahun kan? Dia boleh calculate terus tahun tu, boleh dapatkan umur. Okay, age lah tadi. Age. Kemudian? Yang ketiga? Gender tadi tu. Okay, yang ketiga gender. Ni ada juga yang saya berani garanti. Ada juga yang tak tahu. Macam mana IC boleh dapat gender? Nombor belakang. Kalau nombor genap, bukan. Ganjil dengan genap. Ya. Okay, siapa first time baru tahu hari ni? Setiap kali kelas saya rasa mesti ada seorang dua yang tak tahu benda ni. Kalau nombor IC kita yang nombor belakang sekali, kalau ganjil, lelaki. Kalau genap, wanita. Sebab tu nanti kalau jumpa geng-geng LGBT ni, dia nak masuk, dia confused nak masuk tandas mana, tengok IC dia. Itu cara paling senang. Nak marah tak boleh geng-geng LGBT ni yang nampak macam perempuan tapi sebenarnya lelaki ni. Kan susah sangat nak masuk tandas pun berebut, dia tak tahu nak masuk tandas mana, lain-lain suruh dia masuk tandas OKU je lah. Sebab dia tak tahu gender dia apa, dia kurang waras. Okay, so sebenarnya kita boleh tahu berdasarkan pada IC dia. Ganjil, lelaki, genap, perempuan. Saya tak pasti, saya rasa yang ini yang ramai yang ada seorang tu mesti tersangkut tak tahu. Ada tak dalam grup ni yang
hari ni boleh tahu ni sebenarnya gender tu? Ada? Tak ada? Yes, ada, ada. Saya mengaku. Kena hati-hati sekarang ni. Yang cantik-cantik tu boleh tentu lagi IC belakang dia tu genap. Muhammad sajak tu. Saya tak nak sebut nama lah korang yang sebut. So hati-hati eh. Jadi kadang-kadang yang mana yang tak tahu tu pastikan hari ni dah tahu dah. Okay, yang keempat. Yang keempat. Yang keempat apa? Yang keempat ni apa tadi? Tempat lahir. Tempat lahir ni sebenarnya tak apa nak tepat. Dia nak kata negeri lahir pun sebenarnya tak apa nak tepat. Sebab apa, ada IC yang lahir overseas, ada yang lahir dalam kapal terbang, ada yang lahir dalam kapal laut, kan, ada yang lahir dalam van, van ambulan, kan. Nanti nak declare kat mana? Tapi biasanya kalau ikut logik yang biasa normal, tempat lahir lah, negeri lahir yang kita tahu, negeri lahir 04 Melaka, 11 Terengganu, 10 Selangor, okey, macam itulah. Itu okey, so ada 4. Okey, so maksud dia patah balik ke cerita tadi ni. Ni apa benda yang saya tunjukkan kat skrin ni? Okey, patah balik ke cerita tadi ni. Kalau dalam IC tadi tu duduk dekat entiti ni, maksudnya dia akan jadi strong. Jadi bila kita derive dia, okey, saya tunjuk kat sini sikitlah IC tadi ni kan. Okay, dekat sini ni IC. Jadi bila kita derive dia, dia boleh pergi kepada empat benda yang lain. Okey, dekat sini. Kita ada tadilah page, agenda dan sebagainya lah. Tolonglah. Okay, saya malah nak tulis. Dot-dot je lah. Okay, so maksud dia, kalau katalah kita jadikan ini juga sebagai satu table, okay, bermakna table ni tadi ni akan bergantung kepada entiti yang ini. Okay, so secara tak langsung, entiti yang ada IC dekat dalam ni tadi ni akan jadi strong entiti sebab dia tak bergantung kepada apa-apa pun. Dia boleh berdiri sendiri table ni. Tapi table yang ini tadi ni, dia akan bergantung kepada IC. Bayangkan kalau IC tu kita padam daripada table ni, apa jadi dekat age, gender dan sebagainya tadi? Automatik dia akan hilang. Sebab dia dependent, dia bergantung kepada IC tersebut. Kan? Bayangkan tadi kan, tiba-tiba kita buang nombor ID ke nombor IC dekat nama dekat student punya table tu, kita buang nombor IC. Apa jadi? Hilanglah semua maklumat ni. Dia tak boleh nak derive dah. Okay, so dekat situ lah jawapan dia adalah, oh, kita dah dekat 11.38 dah ni. So kita ada strong entity and weak entity. Okay, saya bagi jawapan terus. Tadi sebab kita dah main-main dah kat cerita ni. Okay, strong entity, dia kata if an okay, ni nak tulis tak nak tulis pun tak apa. Nanti saya bagi, saya kata if entity type has a key attribute specified, then it is a strong entity. Okay, macam yang tadi seorang baca tadi pun betul. For example, university college have student entities and would define a student entity type. Okay, kemudian boleh university and college assign unique student numbers and one per student. Okay, weak, an entity type that borrows, okay, all or part of primary key from other entity type. Kat sini lah, dia boleh pinjam ni. So maksudnya dia boleh pinjam, dia boleh derive. Okay, so itu antara dia punya konsep lah. Empat markah. So, tapi you tulislah apa-apa pun yang you jumpa dekat dalam buku tu, as long as dia fulfill, it should be okay. Okay, seterusnya. Disjoint ni saya tak payahlah, disjoint ni tak perlu. Ini sebenarnya dalam SQL ni. Sebab bila soalan-soalan yang dulu tu, dia gabung ni, dia combine. Maksudnya dia bukan combine, maknanya dia mix. Dalam satu soalan tu dia boleh datang daripada chapter 1, chapter 2, tapi untuk next punya soalan setiap section tu dia bergantung pada chapter tertentu. Jadi soalan macam ni sebenarnya dia campur, ni tak payah, ni saya buang dulu. Okay, yang ni pun saya buang dulu, yang ni pun saya tak nak bincang dulu, ni ada dekat dalam subjek SQL sebenarnya. Okay, ni soalan yang seterusnya. What are the DBMS languages? Explain and give example in your answer. Okay, saya nak someone somebody tolong jawab. Siapa yang dah jumpa jawapan dia, apakah DBMS languages? Jadi dua je. Dia sebenarnya ada empat tapi dia ada dua yang utama. Okay. DDL. DDL dan? DML. Okay. Yang lain? Dapat yang sama ke dapat lain? Siapa yang dapat lain daripada yang disebutkan yang pertama tadi? Ada yang dapat lain tak? Okay, kalau you all Google ke ataupun you all cari dalam mana-mana, pastikan Google penuh. DBMS languages. Okay, jawapan dia betul. DDL dan juga DML. Okay. So, ini adalah dua language yang kita gunakan. Sebab tu kalau kita tengok masa, oh, you all ada yang group T. Kita belum buat lab session kan? T2 dah buat dah hari Senin baru ni.
Okay. So bila dah buat, itu kita dah tengok sedikit kataan DDL, DML yang saya kata saya akan explain pada minggu ke 9, 10 nanti. So ni dua DBMS languages tadi ni. Okay. Dan nanti awak boleh nampak perkataan create, drop, select, update, delete. Okay. So T2 dah nampak dah ni. Masa kita cerita pasal lab session yang untuk T1 esok lah. Kan? Nanti bila kita buat untuk lab session, nanti awak akan nampak benda ni. This is what we call DBMS languages. Okay. Simple je. Jangan salah yang ni. Sebab markah dia 4, dia sepatutnya boleh dapat jawapan terus ni. Okay, next. Saya lanjutkan lagi. Ada siapa-siapa yang tu tak? Ada bunyi gangguan sikit ni. Ada bunyi gangguan sikit. Okay. Ada bunyi noise. Okay, yang seterusnya. Outline the importance of data model to database designer. Ah, okay. Apa kepentingan data model kepada database designer? Tengok balik diagram ni tadi ni. Kita dah tahu dah, ini designer kita ni. Kan kat dalam ni ada database administrator, ada database designer, macam-macam lah ada kat dalam ni. Penting tak data model kita tadi ni, yang ni, yang kuning ni, kepada database administrator? Yes or no? Penting ke tak penting? Is it important or not? Okay. Kalau penting, cuba jawab soalan ni. Apa dia punya kepentingan? Dia, kalau dalam case ni, minta 2 markah je, kalau dia minta 4 ke, dia minta 6, dia minta 8 pun boleh. So bergantung pada tu. Okay, apa dia? Release kan? As a communication tools. Okay, lagi betul. Itu yang paling common lah jawapan dia, communication lagi. As to organize data for various users. Okay, betul. Nampak ada dalam diagram saya lagi? Lagi? Paling pula lah, cepat. Lagi? Overall view of the database. Okay, betul juga. Overall view of the database. Jadi kalau kita tengok, lagi ada lagi tak jawapan tak? Ada jawapan lain tak? Ini tiga tadi dah betul. So kalau kita tengok diagram yang saya lukis ni, betul tak jawapan tadi tu? Satu, dia overall view. Betul lah kan? Dia jadi overall view ni. Data model kita ni akan jadi overall view. Admin boleh tengok and user pun boleh tengok. Lagi tadi apa? Communication antara admin dengan user. Satu lagi jawapan tadi apa tadi? Communication, overall view. Satu lagi? Organize data. Organize. Kita boleh tak organize data ni? Yes. Kita organize dia dalam bentuk table dan juga akhirnya jadikan dia ERD. Okay, itu jawapan dia. Jadi kalau kita tengok dekat sini, ada banyaklah jawapan dia. Yang mana-mana yang sesuai. Develop enterprise, establish. Sorry. Ini mana tadi? Ini dah cerita tadi. Database administrator kan? Okay, mana jawapan tadi? Important. So, jadi ada satu interaction. Interaction ni boleh kata communication. Dan juga boleh jadi idea ataupun understanding lah untuk kita tengok dia punya model. So, apa yang awak sebut tadi semua ada dalam tu. Jawapan dia betul. So, that's why kadang-kadang dia boleh tanya. Boleh dapat minta 2, 4, 8, 10 pun boleh. Okay, terpulang lah. Jadi jawapan dia as long as fulfill apa yang kita, you all dah nampak dekat cerita ni. Okay, soalan yang seterusnya. Alright. Fill in the box in figure 1 with the terminology given in figure 2.0. Okay, give one example that show the data organization concept. Okay, ni daripada bawah ke atas. Kalau you tengok diagram saya tadi, daripada atas ke bawah. Kan? Diagram saya yang saya lukis-lukis ni, diagram atas ke bawah. Yang ini dia bawah ke atas. Okay. Daripada bawah sampai ke atas. Bawah ni apa ni? Start dengan apa? Apa nak start apa dulu? Dia kalau tu balikkan boleh, tapi yang penting dia start dengan apa dulu? Ada data, field, ada file, data ada record. Okey, data. Yang kedua, sebelum data kita boleh jadikan dia field. Lepas data kita boleh jadikan dia field. Lepas field kita boleh jadikan dia record. Lepas record kita boleh jadikan dia file. Okey, so kalau tengok dalam diagram ni lebih kurang sama, kita ada data. Kemudian dia ada field, kita boleh jadikan dia sebagai satu file dan kita boleh kita jadikan satu record dan kita boleh jadikan sebagai satu file. Ini satu file ni, database kita ni satu file ni. Okay? Alright, itu jawapan dia tadi ni. Okay, mana tadi? Data, field, record and also file. Okay, so daripada data kita dapat field. Field pun dengan nama lain, kadang-kadang kita panggil ni attribute lah ni. Dan daripada data tadi tu kita jadikan attribute. Pen tadi dia ada attribute kan, dia ada warna, dia ada dia ada apa lagi, panjang, pendek, dia ada size, dia ada code, itulah field. Kemudian jadikan sebagai satu record dan simpan dalam satu file. Okay, settle. Soalan seterusnya. Okay, explain the difference between structured data and unstructured data. 4 markah, tapi yang ini sangat penting. Yang ini mungkin boleh bawa sampai ke subjek 480 nanti. Kalau siapa pilih track big data, you all akan belajar something yang related to unstructured data. Okay, apa jawapan yang you all jumpa?
ada 11.45 ni, mungkin dalam 5 minit lagi saya kena stop lah. Okey. Kalau tak, nanti kita melegit-legit sampai pukul 12. You ada kelas lagi pukul 12 tak? Kadang-kadang ada kelas pukul 12.01 ni, ada tak? Ada. Ada. Okey, tak apa, kita kalau kita cuba stop. Okey, apa dia? What is the difference between structured and unstructured? Ini satu soalan yang sangat penting ni, sebab aku benda ni akan inherit sampai subjek lain nanti. Okey. Cepat. Kalau tak, saya bagi jawapan je. Saya bagi jawapan kan, dia sebenarnya ni pun ada explain yang detail ni. Tapi saya cuba ringkaskan lah. Okay, structured ni, so you all ingat eh, bila saya sebut structured, dia adalah dalam bentuk table. Structured, table. Maksud dia, data kita tadi disusun dalam bentuk table. Yang kita sekarang ni guna ni table eh. So sekarang ni kita guna dalam 4501 ni, semua kita guna dalam bentuk table. Data kita, kita masukkan table. Maksud dia ada row, ada column. Itu structured. Kalau unstructured, data yang tidak disimpan dalam bentuk table. Contoh, bayangkan kalau dekat Twitter. Twitter kan, semua teks kan. Agak-agak kat macam mana dia simpan teks tu. Yang orang duk tweet dan sebagainya, orang duk komen, orang duk like. Okay, bayangkan YouTube. Macam mana dia simpan video-video tu. Adakah dia simpan video tu dalam bentuk table? Okay, yang ini beza dia. Kalau structured, teks tu disimpan dalam bentuk table. Unstructured disimpan dalam bentuk yang tidak berstruktur. Strukturnya paling utama adalah table. Jadi disimpan dalam bentuk apa? Dia berterabur. So yang inilah nanti kalau siapa ambil subjek big data, ambil track big data ataupun business analytic, you all mungkin akan jumpa satu subjek lagi 480 yang akan cerita banyak pasal unstructured data. Dan kita akan uruskan macam mana nak handle unstructured data ni. So untuk semester ni, saya masih lihat saya pun ajar subjek 480 ni, unstructured data. So kalau siapa minat, bolehlah masuk track yang sepatutnya yang ada subjek 480. Itu sambungan daripada subjek 501. Ada tiga subjek sambung-sambung ni. Okay. So bayangkan, kalau saya sebut structured, bayangkan table. Unstructured selain daripada table. Itu yang secara umum lah. Okay. So jawapan dia, structured data reside in fixed field. Okay. Daripada dalam file ataupun call structured data. Fixed field maksud dia table lah. Okay, maksudnya dalam tadi kita tengok bila saya sebut relational ataupun relation, this is mean bermakna table. Okay, ataupun spreadsheet. Kalau spreadsheet pun kan ada row and column kan, Microsoft Excel. Still ada column, row and column, so still lagi table. Okay, unstructured refer to information that either does not have a predefined rata model or is not organized in a predefined manner. So maksudnya dia tidak disusun dalam bentuk table dan sebagainya. Dia tak ada design yang tertentu. Dia tak ada data model yang tertentu. Yang kita ni ada data model ni. Ni data model kita ni. Data model kita yang paling utama table lah. Tapi yang ni tak ada. So dia simpan dalam bentuk apa? Unstructured. Macam mana nak handle data unstructured? Tunggulah subjek 480 kalau siapa minat. Okay. Soalan seterusnya. Give one effects of a poor database design. Apa jadi kalau kita salah design database kita ni? Especially yang jadi ni. Okay. Bagi yang jelas jawapan. Kita buat-buat salah. Macam dulu dah buat exercise dah. Saya boleh garanti lah. You dah buat sistem, dah buat exercise. So kalau salah design, rasanya sistem kita jadi cantik tak? Okay. This is the tu. Okay. Give one example. Okay. Effect of poor database design. Sebenarnya dah banyak. Okay. Cuba bagi satu. Cepat. Kita dah 11.49 dah. Okay. Ada tak? Jawapan. Apa jadi kalau kita salah design database kita ni? Kan? Orang database kena design properly. Tak ada jawapan ke? Kau tak sempat sampai kat sini? Data hilang. Data hilang. Okay, lagi? Cannot access. Cannot access. Data hilang ni. Okay, bolehlah. Terimalah. Okay, lagi? Cannot access. Lagi? Buka file lain, keluar data lain. Okay. Itu bahasa pasal tu. Nanti kena cerita betul tu. Okay, lagi? Data tak efficient. Okay, lagi? Bolehlah terima. Kalau tak dapat dua pun dapat satu lah. Okay, lagi? Oh, ayam pun nak bercakap juga tu. Seronok duduk kampung kan. Syok dekat dengar, boleh dengar ayam tengah air buta ni. Ayam tu bangun lewat ni. Ayam tu bangun lewat ni. Patut subuh-subuh dia bangun ni. Okay. Okay, dah kita kat pukul 12. Ayam ni eh. So, poorly designed database will become breeding ground for difficult to trace error. Macam tu lah. Data hilang lah, data apalah. Then, may lead to bad decision making. Okay, mungkin data tak tepat kan, dan juga that can lead to the failure of an
of an organisation. Maksud dia yang ini tadi ni, kalau kita salah design ni data model entity ni, apa jadi? Satu, database administrator akan buat analisis yang salah. Bila analisis salah, dia punya apa tu, decision making pun akan salah. Yang itulah benda-benda kita akan tengok sampai hujung semester nanti. Apa berlaku kalau kita salah design database ni? Rasa macam senang kan, tapi sebenarnya susah. Database administrator kerja dia payah juga sebenarnya. Dia kena fikir benda-benda ni. Okay, next. Okay, dah habis. Okay, just nice, cantik. Pukul 11.51. So kita habis dah jawab. Jadi kalau kita tengok balik, okay, jawapan dia lebih kurang macam apa saya draw. So ni pun sebenarnya yang you belajar dalam chapter 1, 2, 3 ni. Cuma dalam tu ada banyak lah term-term kan, yang mungkin yang you pernah dengar. Tapi sekarang ni ada benda yang mungkin saya tak sempat nak ulang. Tapi untuk hari ni, cukuplah untuk sekat ni. Jadi you all dah nampak satu view. Di skrin ni, you all nampak satu view. Inilah yang you all belajar ni sebenarnya sebelum ni dan semester ni yang you all akan sentuh. So that's why bila orang tanya kenapa kena belajar subjek ni, ni salah satu daripada jawapan dia. So sebenarnya saya pun ada dua soalan saya akan tanya you all ni. Sampai hujung semester saya akan tanya. Soalan yang pertama, saya dah tolong jawabkan lah, kenapa kena belajar subjek ni? So hopefully you all dah boleh faham dah ni. Kenapa kena belajar subjek ni? Dia more on management. Soalan yang kedua, besok nak kerja apa ni? Dalam zaman-zaman COVID ni, dulu masa 2015-2014 saya tanya you punya senior-senior pun dia tak boleh jawab soalan ni. Kan? Tapi sekarang ni lagi teruk ni zaman COVID ni. Nak kerja apa ni? Besok bila you graduate ni? Okay, simpan soalan tu. Hujung semester nanti saya tanya lagi. Siapa ada jawapan? Siapa ada jawapan? Agak-agak kat mana lah nak kerja ni musim COVID ni? Yang ada kerja ni pun ramai yang tak bekerja. Ada yang kerja pada office pun semua duduk rumah dah ni. Buat kerja daripada rumah. So nanti next yang nak kerja yang akan datang ni nak kerja apa ni? Okay, saya ada sikit-sikit jawapan ni lah. Tapi saya tak nak jawab lagi. So you simpan dulu. You carilah besok ni. Dua soalan saja. Satu, kenapa kena belajar subjek ni? Yang kedua, nak kerja apa besok ni? Okay. So saya open lah untuk dalam satu minit. Ada tak soalan? Ada tak soalan untuk setakat hari ni punya kelas lah, chapter 1, 2 and 3. Walaupun tak komprehensif, tapi at least saya dah menjawab hampir kebanyakan soalan tu lah. Apa yang you all dah pernah belajar, kita ulang. Macam saya mention itu pun, saya just ulang semula je. Saya just refresh balik lah you all punya tu. So kebanyakannya boleh jawab lah. Based on apa yang you all jawab tu, insyaAllah you all boleh faham. Cuma hari ni kena pastikan lebih faham. Okay, soalan. Ada tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay, semua tak ada. Okay, good. So kalau tak ada, saya ulang sekali sikit lagi. Siapa yang belum tulis ID, IC, nama, sebab tadi kalau yang apa yang saya nampak tadi ni, semua datang lah. Alhamdulillah. Setakat hari ni semua kelas saya tak ada seorang pun penting lagi. Alhamdulillah. Semua grup yang saya ajar ikut dalam 2 minggu ni, okay, kita kekalkan sampai hujung semester. Tak ada siapa lagi penting ni, alhamdulillah. Sebab kalau face to face ni banyak ragam dia, pergi minum lah kan. Dia minum kan, naik-naik, pergi kafe tak naik-naik. Betul tu. 10:30 baru dia muncul. Okey, tu bagus online ni. Alhamdulillah. Kan kalau nak pergi tandas pun saya tak nampak. Jadi yang penting ada kat dalam ni. Kan, nak minum depan ni pun orang tak nampak. Minumlah. Nak makan-makanlah. Jangan bunyi sudah. Okay. So, alhamdulillah. Thank you very much. Sekarang ni pukul 11.55. Saya ambil masa sedikit lebih untuk hari ni. So, hopefully kita jumpa lagi pada hari Senin untuk T2 dan esok untuk 3T1 kita buat live session. Okay. So, saya akan stop recording. Alright. So, thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Love you. Thank you, sir. Thank you, sir.